Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. Pagi ni macam biasa Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana arah pergerakan market. So malam tadi kali ikutkan kita Bitcoin bounce balik daripada kita punya major support dan berada di resistance. So manakah arah pergerakan market? So kalau ikutkan malam tadi secara live du tengokkan di 4 hours dan kuartal di 5 minit. So di 4 hours kita tengok ada momentum yang akan berlaku bounce di Bitcoin. Cuma bounce itu sampai mana dan ada dia hitkan beberapa resistance dan major resistance kita. Aku kata currently aku kata yang resistance yang kuat untuk di Bitcoin adalah 31 dan currently Bitcoin juga berada di 31. So apa nanti kita akan tengok adakah price itu akan drop balik ke 29 untuk ni, sebab apa kita range dalam minggu lepas atau minggu lepas dan minggu ni sebenarnya kita nampak minggu ni sebenarnya kita nampak Bitcoin range antara 29 dan 31. So nanti kita akan tengok di chart adakah momentum tu strong untuk naik ataupun tidak. Nanti kita akan tengokkan di chart tu. Tanpa masa lagi, let's go kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang dah laku dalam tempoh 24 hours untuk hari semalam. So inilah coin market cap. So pertama ni kita tengok total market cap. So currently total market cap berada di 1.27. So rasa berlaku sikit peningkatan, penurunan, tak banyak, aku kata tak banyak perubahan daripada semalam pun. Tapi volume agak tinggi 84. BTC dominan juga terus mendominasi market dan hari makan hari meningkatlah daripada 46 dan ini dah 47. So macam cakap dalam bearish market kita akan tengok BTC akan buat pergerakan yang banyak dan aku kata buyer akan more tertumpu kepada Bitcoin. So macam juga untuk currently all coin kata holding dulu untuk buy untuk long term, sebab kita akan tunggu untuk pergerakan massive drop untuk Bitcoin maknanya expectation dalam 20k. So adakah boleh jatuh, nanti kita akan tengokkan secara long term. So secara ringkasan untuk market semalam currently pukul 6.30, so minit kita ada 1 jam setengah lagi untuk candle daily close untuk hari Selasa. So ini adalah hari Rabu. So untuk total market untuk 24 hours drop 0.5%. Untuk volume meningkat macam tadi, meningkat generasi iaitu 15%. So untuk dan kata dominasi market Bitcoin juga meningkat 0.16 kepada 47.0%. So harga semasa untuk pagi ni Bitcoin kali kukas malam berada di 9, now berada di 31.37. So ingat untuk Bitcoin secara roughly kita akan tengok Bitcoin maknanya currently berada di 29k iaitu dia punya strong support, dan kita untuk minor support ataupun support yang pertama untuk Bitcoin break untuk naik atas dalam around 32. So kita berada di 31 berdasarkan Fibonacci. 31 adalah kita around kita punya kawasan minor support, minor resistance. So apa nanti kita akan tengok di chart untuk anda tengok lebih detail. So untuk di Bitcoin dalam tempoh 24 hours hanya drop 0.11. So meaning pagi semalam kita berada di 31, kemudian petang tu kita drop sampai 29. So malam kita naik balik 31. So meaning secara 24 hours kita hanya drop 0.11%. So untuk Ethereum sama juga 1% daripada 1.8 malam tadi 1.7 nak kembali balik 1.8. Ikutkan pagi semalam 1.850. So ini 18.41. So average untuk kejatuhan 24 hours adalah 1%. So lain-lain coin untuk Cardano increase hampir 2%, SRP 2.46%, Solana still lagi drop 5.50, untuk Polkadot 1.5. So lain coin kita tengoklah tak banyak berlaku dengan perubahan drastik. Yang ni ada drastik ya. Chainlink 11%. So Chainlink adalah rupanya coin juga yang akan holding untuk long term dan akan edit juga masa bearish market ni ataupun baru masa Bitcoin bottom nanti Chainlink adalah antara coin yang akan collect juga. Sekarang ni Chainlink tu tak banyak, adalah 10 saja tu untuk Chainlink. So guys, let's go kita pergi ke Fear Index. So Fear Index kita currently berada di mana? Fear Index kita berada 15. So mainly untuk 2-3 minggu ni memang kita akan berada extreme fear ya. Sebab apa? Masih lagi kita berada, aku kata price boleh lagi drop dalam 20k 15k. So itulah kita extreme fear. So sebab itulah tak ramai buyer yang akan buy. So apapun kali hanya whale saja yang akan buat pergerakan untuk regain balik di market dalam regain balik aku kata buyer punya aku kata kepercayaan untuk buy dalam market tu. Sebab lah kita tak akan tengok ada massive aku kata massive pump dan massive dump. So massive pump itu akan menyebabkan ada buyer yang datang, tapi adakah massive pump tu bootstrap ataupun aku kata hanya aku kata relief bound saja. Jadi kita akan tengokkan di chart. So di Bitcoin inilah yang berlaku. So di 5 minit semalam ikutkan secara live, so ada letak aku kata ini ini bukan signal lah, ini adalah hanya sekadar untuk untuk expected
kuartal training ataupun kuartal tengok macam mana analisis kita berdasarkan data. So untuk berdasarkan malam kita tengok di 5 minit kita letak satu kita ada channel, inilah bull bear flag, so di mana kita expectation price to break ke bawah. So apa semalam tu cakap kita akan letak ada satu position kat sini dan stop loss sikit saja di atas ni. Sekiranya price to break ini dan ada good momentum atas, ini dia akan naik atas. Disebabkan apa? Disebabkan di 4 hours malam kita nampak price itu maknanya berada di kawasan kita punya current now adalah support dan resistance. So price bounce balik daripada support dan resistance itu normal, tak ada berlaku kuartal kejutan. Tapi yang kuartal lebih kejut lah kita stok RSI kita masih lagi berada di around di bawah. So adakah price ini boleh bounce tidak berdasarkan RSI berada above 50. So ini kita nampak lagi ada opportunity untuk dia break lagi ke atas. So nanti kita akan pergi ke chart. So kita akan pergi ke chart dulu, iaitu Bitcoin USDT yang ini. So untuk kali untuk pattern ini kita nampak pattern bearish di 4 hours. So macam cakap kita ada opportunity lagi untuk dia bounce atas, sama ada breakout atau tidak itu kita akan tunggu. So currently price itu berada di middle channel. So middle channel ini kita berada resistance dan di Fibonacci pun mengatakan kita berada resistance. So untuk mengatakan Bitcoin itu mau naik ke atas kita perlu breakout yang ni dulu. Breakout yang kata pattern resistance ni, kemudian kita akan ada massive resistance kita berada 33 dan 32. So kalau kita ada massive, kita punya support ialah di kawasan 29, massive resistance kita berada di 33 dan 32. Untuk price itu kata drop ataupun pump lagi ataupun naik lagi, Bitcoin perlu break 33 dulu, kemudian kita boleh sembang around dia punya resistance 35. Dan untuk Bitcoin kalau break 29 kita akan ada minor resistance 27, 26, 24, 22 dan major kita berada di 20. So itulah pergerakan Bitcoin untuk currently. So berdasarkan 4 hours, berdasarkan 4 hours kita ada lagi momentum untuk naik, iaitu disebabkan tengok RSI still lagi berada dalam 60. So ada round dalam kuartal 20 ataupun kenaikan ataupun 30 lagi kenaikan untuk atas. So sekiranya dapat breakout ke atas ni, retest, iaitu store RSI masih lagi tak naik tinggi dalam kuartal di oversold. So meaning kita akan ada opportunity untuk dia push price ke atas. So itulah untuk Bitcoin. Tapi pun kali kita berada recent tu boleh juga hari ni berlaku balik rejection di atas ni. Adakah berlaku ikutkan yang ini? Nanti tu akan pergi kan. Untuk yang ni kita akan tengok pergerakan high dan low ni, seperti dah break kan, swing high to swing low, dah break kita punya minor return untuk yang ni. So meaning untuk yang ini dah break macam 1.6 dan 1.6 berada di 33. So berdasarkan stok RSI dan RSI kita ada opportunity untuk hari ni untuk price sampai di 33, iaitu di kawasan upper channel ini. So mungkin di upper channel nanti akan kita tengok ada massive drop balik untuk Bitcoin. So apapun berdasarkan data currently untuk pagi ni kita tengok ada lagi opportunity untuk naik atas. Naik atas tidak kita tengok, tapi bergantung. Kita akan tengok stok RSI ni. Sekiranya stok RSI ni terus naik climb sampai overbought dan stok RSI masih di bawah, sekiranya turun ni kita akan seperti price tu akan buat kata 50 dan stok RSI akan dah drop ke oversold. So meaning good nanya, good untuk price itu naik atas. So naik atas sampai mana macam tadi? Sampai 32, 33 adalah kita punya resistance. So break saja ini barulah kita akan expectkan ada more momentum naik ke atas. So macam juga long term kita ada bull flag di mana kita perlu tunggu untuk break 35 untuk mengatakan price akan more naik dengan drastik. So seperti yang Zul andaikan dan ke technical analysis yang Zul buat, iaitu untuk tahun ni at least kita akan ada price itu buat higher low dulu sebelum price itu buat quarter bottom up untuk Bitcoin, iaitu pergerakan ni swing high to swing low. Berdasarkan low yang lepas kita tak touch lagi kita punya major resistance. So meaning untuk tahun ni sebelum hujung tahun ini baru bulan 5, so mungkin bulan 7, bulan 8 kita akan nampak price itu naik sampai 53. Kemudian barulah kita akan drop bulan 10, 11 baru kita akan drop dengan drastik. Sebab apa? Macam tu cakapkan berdasarkan fundamental dan analisis sekarang, price di kawasan 20 tak ada sebab untuk Bitcoin drop ke bawah. Ikutkan itu daripada 37 ini ke drop kawasan ni, iaitu pattern ni pun bagi tahu. Pattern ni pun bagi tahu untuk kita drop bawah berdasarkan quarter chart, dan apa yang berlaku adalah Black Swan event yang berlaku di Luna dan UST. So untuk currently tak ada sebarang quarter news ataupun event yang boleh menyebabkan crypto in shock ataupun dalam kejutan untuk drop ke bawah. So apa yang ada pun untuk yang di Binance saja. Di Binance kata untuk di SEC cuba aim Binance pula disebabkan kes 5 tahun lepas. So apa pun kita tengok macam mana kalau itu yang berlaku, mungkin ada sedikit quarter pressure di dalam market.
Kemudian apa pun kita kata Binance agak consider sikit safe, sebab Binance hanya ada Binance US, dia ada separate Binance kena, so mungkin yang itu je kena, so yang Binance yang luar yang besar ni tak ada kena efek. So apa pun kita akan tengok macam mana pergerakan tu. So currently berdasarkan ni tak ada sebarang event yang akan menyebabkan price drop 29. So apakah Black Swan event yang akan berlaku kita tak pasti, tapi aku kata macam cakap untuk bearish market ni ada possibility pasal kata regulation. So bila regulation ini dilaksanakan, ini kita akan tengok contoh USDT akan perlu apa kata bagi tahu berita, iaitu USDT kalau ikutkan dia ada berapa volume yang berapa USDT. USDT dikata dia ada 72 bilion. So 72 bilion dalam dia punya simpanan yang mengatakan lipat 1 USD sama dengan 1 US dollar, iaitu dia ada 72 bilion. Sekiranya USD ni dapat buktikan dan aku kata SEC dapat regulation dan USDT perlu aku kata approve, perlu tunjuk bukti dia ada 72 ni. Sekiranya tak ada bukti, gini adalah kata another black swan event yang berlaku dalam market dan akan menyebabkan market crash dengan rasik. So apapun itu hanya speculation yang sudah dapatkan berdasarkan daripada tahun lepas pun juga, iaitu dalam bearish market kali ini adalah pencuti kita akan nampak kripto akan di-attack dari segi stabil coin. So untuk Bitcoin inilah kita akan tengok kali kita ada resistance ni, minor resistance dan major resistance, major support dan minor resistance. So minor resistance ni consider weak, sebab apa kita tengok price ada consider boleh break naik atas. So ini kita akan tengok pergerakan super possibly akan sampai di kawasan ini, iaitu untuk bound daripada yang ini, pergerakan ini kita akan nampak. So adakah price ni boleh bound atau tidak, kita akan tengok bila price sampai kawasan ni. Kita tengok indikator, kalau indikator nampak more bullish kita akan expect more naik atas, kalau negatif kita expect ini kawasan drop bawah. So apapun no trade on di kuartal kawasan untuk major, ini adalah buy, ini adalah sell punya position. Tu semalam tu ambil kuartal high risk position, bukan position tu kuartal ambil itu untuk kata sebagai kata ulang kaji. Sebab apa di 5 minit pun tengok ada ni, so ini dah fail. So macam kita tengok macam malam ini anda boleh belajar, iaitu macam mana pattern itu sekiranya fail, iaitu fail 5 minit. Kita tengok inilah kata kita ada kata falling channel, supposedly price itu akan break ke bawah. So apa yang berlaku malam, price regain balik dan bounce. So inilah juga, ini adalah kata macam mana nak tengok sekiranya price itu fail. So anda perlu tahu bukan semua pattern akan berlaku tak ada pattern yang 100%, dia hanya ada perkembangan kali yang tinggi untuk drop bawah berdasarkan pattern bearish ataupun bullish. So bila kita tengok dapat itu, ini kita tahu pattern itu tak valid untuk kita monitor. So itu yang dulu apa pun berlaku semalam, dah tidur pun tak dapat monitor. So price dah terus naik ke atas dan kita berada di resistance. So resistance ni akan naik berdasarkan 5 minit pun kita RSI berada di atas 50 dan stop RSI berada di bawah. So ini dia nampak kata still lagi ada momentum untuk naik atas. Untuk di 4 hours pun macam juga dia ada good momentum untuk naik atas. Cuma RSI dah kita almost ke 80. So ini kita tengok macam mana sekiranya price tu sampai di 50 dan price masih lagi berada di round kawasan ni, ada possibility lah price ni akan sampai kawasan 33. RSI sampai ni, stop RSI sampai kawasan ni, kemudian kita kena inilah lost momentum, meaning kita akan berlaku rejection yang besar ataupun rejection lagi di Bitcoin di kawasan 33. So meaning ini adalah kawasan whale punya main, expected kita akan tengok ada yang kuartal whale nak pertahankan kawasan 29. So sampai mana akan, dan ini macam untuk retail memang dah tak ada buat sebarang pembelian, so semua holding saja. So ini adalah pergerakan whale saja yang kuartal memiliki aset-aset yang besar yang nak protect 29, dan ada yang kuartal nak dropkan market lagi 29. So kuartal fight between whale, so apa-apa kita biarkan saja. Untuk yang siapa yang holding, kita akan nampak untuk Bitcoin akan dapat regain kuartal trust untuk retailer ataupun kita yang bilis ni. Bila price tu breakout trend line ni, barulah kita akan nampak FOMO balik dalam market. Kemudian kita tengok disebabkan FOMO itu price boleh push nanti sampai 50, dan lama 50 mungkin ramai balik yang masuk. So masa itu anda beware, sebab apa kita dalam bearish market. Ini adalah point yang boleh berlaku rejection besar untuk kita drop Bitcoin dalam 80%. So guys, itu adalah untuk Bitcoin. So di ruangan komen semalam ada yang tanya pasal Polkadot, Chainlink juga dengan BNB. So lego kita tengok pertama kali BNB. So BNB lama juga tu tak tengok BNB tanya. BNB. So BNB, apa yang berlaku di BNB? Kita akan pergi ke daily. So BNB kali masih lagi strong holding dia punya support, major support, iaitu di kawasan 275 dan 172. So untuk di BNB still lagi sama seperti di Bitcoin. So apa pun kita tengok ada satu trend line, kita akan tengok di 4 hours. Yang ni
Alright, BNB ada satu trendline. Dia trendline ni seolah macam trendline sama seperti di Ethereum ya. Trendline dia di atas. So untuk di breakout tu at least kita tengok breakout major resistance. So adakah ini boleh naik lagi? Kita akan tengokkan untuk BNB. So BNB macamlah ada new sikit. So bila ada beware. So untuk ni kalau naik ini yes ada. Kekiranya BNB break ni ada opportunity untuk sampai trendline atas ni. Apapun kita tengok price still lagi loss support. Untuk yang ni kita ada sedikit support kawasan ni. So support dan bertukar resistance. So meaning price tu reaction. So adakah price kalau Bitcoin naik? Expected untuk yang ni ada juga sedikit kuartal momentum. So meaning momentum ni ada juga minor trendline yang ni. So trendline ini breakout ni ada potential sampai atas ni dan nampak ni ada potential lagi naik atas. So pun berdasarkan market adakah good untuk long term juga. Untuk currently altcoin jangan buy lagi mana-mana altcoin tumpu saja di Bitcoin. Berapa kalau Bitcoin drop lagi kita akan expect BNB juga boleh drop dalam 140 dan 120. So inilah kuartal dalam 80%. So BNB 80% adalah consider good position untuk buy untuk long term. So walaupun berdasarkan Bitcoin ni kita tengok price Bitcoin kalau Bitcoin drop 80% baru kita expect BNB juga drop dalam 80%. Kemudian kita akan tengok di Chainlink. So Chainlink kalau ikutkan pagi tadi naik sampai 11%. So 11% Chainlink. Alright, Chainlink, tengok Chainlink mana. So Chainlink okay, Chainlink break kita punya minor resistance di atas. So now ke manakah arah pergerakan Chainlink? So berdasarkan tengok di Bitcoin ni ada sikit lagi momentum untuk ni atas. So meaning Chainlink ada possible sampai di 1.6. 1.6 ni apa? 1.6 ni kalau kita lihat adalah dia punya major support. So meaning dia boleh regain balik. So di kawasan ni so akan release bound. So meaning kita untuk naik dah breakout tu resistance kita yang kuat akan berada di 11.6. So meaning Chainlink ada opportunity lagi untuk naik atas kawasan ni. Kemudian kita tengok macam mana pergerakan Bitcoin. Kalau Bitcoin ada huge drop kita akan drop. Kalau Bitcoin naik kita akan seperti akan ada drop lagi, ada pump lagi untuk Chainlink. So apapun pergerakan Chainlink agak menarik untuk kita monitor. Dan next target dia adalah supposedly kita ada sedikit support untuk ni, support yang ini. So apa sekiranya kita dah break ni, now kita nampak opportunity untuk sampai dalam $11. Kalau $11 1.6 tadi betul-betul di kawasan bawah ni kawasan kita punya ada resistance. So itulah di Chainlink boleh lagi naik at least sampai $11. Atau tak cadangkan untuk beli. Siapa yang ada holding saja. Siapa ada yang boleh buy ni, siapa ada buy. Tapi juga lah tak saran untuk buy. Biarkan saja untuk permainan kuartal bear market ni. Kita akan tunggu Bitcoin bottom barulah kita akan kuartal buy untuk di altcoin. So itulah Chainlink. Kerana move ni untuk short term ada good momentum untuk sampai dalam $11. Sebab apa dia dah break kita punya minor resistance di atas ni. So next kalau kita tengok Polkadot. So apa yang berlaku di Polkadot? Polkadot still lagi dalam range kita punya minor support, support dan resistance Fibonacci. Break support bawah, drop break resistance akan more di atas. So ini kita tengok currently Polkadot still lagi range dalam kawasan ni. So apa-apa macam juga kita ada opportunity untuk sampai di kawasan $7. Dah sampai $7. Nak pada baris market kita tunggu banyak di kawasan $4 untuk Polkadot, iaitu 95% drop berdasarkan daripada all time high. Walaupun ini bergantung pada Bitcoin, kita akan tengok dulu permainan Bitcoin. Kalau Bitcoin regain balik sampai 50k, kita akan nampak akan ada massive pump juga untuk Polkadot. Walaupun tu nampak itulah sebagai small pump ataupun untuk dapatkan FOMO dalam market. Macam juga dalam market currently tak ada yang kata akan menyebabkan price naik. So meaning apa yang berlaku sekali price tu naik sampai Bitcoin sampai 50, altcoin semua naik, meaning FOMO akan kembali dalam market. Bila FOMO kembali dalam market, itulah masanya untuk kita price akan dam akan dapat momentum yang tinggi untuk dari atas untuk drop price. Sebab apa? One more time drop lagi sekali, kita expect another buyer ni akan exit the market. So meaning kita tengoklah macam mana adakah 29k untuk di Bitcoin tu dapat bertahan atau tidak. Currently kita tengok 29 holding dengan strong. Ikutkan di daily, kita dah kata breakout banyak kali 29. Dan ini berrebound ikut, dan weekly kita tak breakout lagi. Untuk di weekly macam cakap, untuk di weekly untuk ini alhamdulillah long term. Untuk weekly kita belum breakout lagi 29, kita still lagi holding 29. So untuk weekly ini adalah satu tanda yang menarik. Sekiranya minggu ini close di atas juga dalam kawasan 32.3 ni. Sebenarnya apa yang kita tengok price itu ada opportunity buat quarter candle atau bullish engulfing, yang mana merah ni ditelan 2 hijau ni. So ini apa berlaku price boleh naik atas, ataupun kita tengok
Yang ini ada good strong untuk at least price tu sampai di kuartal atas ni. Dan bercakap untuk kita tengok Bitcoin itu ataupun market secara keseluruhannya untuk more aktif ataupun more price ke atas, at least kita tunggu break trendline ni, iaitu di Bitcoin dalam kawasan 35. Kalau ikutkan berdasarkan tu punya chart ni, at least kalau ikutkan trend jetai untuk hari ini, untuk dalam sebelum 13 Jun, dalam 13 Jun kita perlu breakout at least dalam 36.35 dan align dengan kita punya return di kawasan 35. So pun itulah pergerakan market. So kali ni tak ada sebarang pembelian kuartal di spot, tu hanya monitor saja, tu hanya holding saja dan kumpul modal. Kalau naik kita akan regain value apa yang kita holding. Kalau kita drop, kita akan boleh, barulah kita akan standby buy. Itulah mode tu sekarang, tak ada sebarang pembelian buy ataupun sell. Tu akan hanya menunggu. Kalau naik, tu akan apa yang tu holding akan naik, dapat balik profit, dan hopefully dia naik sampai 50 dan kita boleh exit market untuk dalam bearish market ni. Dan kita akan tunggu untuk akhirnya Bitcoin drop terus ke 26 ke 20k, kita akan start buy DCA untuk long term, di mana kita akan tunggu tahun 2025 adalah kita punya expectation next bulan. So guys, rasa itu saja untuk pagi ini, sedikit analisis manakah arah pergerakan market. So apapun Bitcoin, biarkan saja, tak small pump ni dah kuasa ni. Yang kuartal heaven adalah kuasa yang siapa leverage. Ingat, Zul tak leverage, Zul tak kuartal trade leverage, Zul hanya trade di spot sahaja. So guys, itu aja untuk pagi ni. Please like dan subscribe, share kepada rakan-rakan anda lain. So sekiranya anda berminat untuk mendapatkan baju yang Zul pakai ni, ada 3 color, hitam, grey dan putih. So anda boleh tengok di ruangan di description bawah ada link untuk ke Discord, dan siapa yang nak join punya kelas untuk minggu ni, ada juga kuartal link untuk WhatsApp di kawasan description di bawah. So guys, jumpa lagi untuk next review. Assalamualaikum, bye bye. Get your fucking hands up.